Hai, Assalamualaikum. Hari ni Nana nak share resepi kerepek rumpai lauk. Mudah je, 4 bahan je. Mula-mula ambil sekeping kulit popiah. Sapukan telur ke atasnya. Sapu keseluruhan permukaan kulit popiah tau. Kemudian ambil sekeping rumpai laut dan lapiskan ke atas kulit popiah tadi. Sapukan telur sekali lagi ke atas rumpai laut tadi. Telur ini bertujuan untuk menjadi pelekat. Ambil lagi sekeping kulit popiah dan lapiskan ke atas rumpai laut tadi. Inilah hasilnya dan kita ketepikan dulu. Ulangi step tadi sehingga selesai. Guntingkan mengikut saiz yang dikehendaki. Setelah siap digunting, bolehlah kita menggorengkannya. Panaskan minyak. Gorengkan popiah tadi sehingga garing. Bila dah garing, bolehlah diangkat. Pastikan sejuk dulu, barulah boleh disimpan di dalam bekas kedap udara. Senang je kan? Jangan lupa mencuba. Tersasar pula.